Alhamdulillah Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Para penonton yang dirahmati Allah sekalian, pertama-tama marilah kita manjatkan syukur kita sebagai hamba Allah di atas segala nikmat yang diterima oleh Allah yang dikurniakan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada kita, dengan melaksanakan segala perintah Allah dan menjauhi segala larangannya, dan bersungguh-sungguh berusaha untuk mendekatkan diri kita kepada Allah Subhanahu wa taala, memohon keampunan di atas salah silap, kesilapan dan dosa yang pernah kita lakukan. Para penonton sekalian, beberapa hari lagi kita akan menyambut kedatangan Ramadan. Saya penuh yakin bahawa semua kita merindui Ramadan. Kita menunggu-nunggu kedatangan Ramadan. Dan Nabi sallallahu alaihi wasallam mengajar kepada kita doa, supaya kita mendapat keberkatan sejak daripada bulan Rajab, bulan Sya'ban dan bulan Ramadan. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan. Ya Allah, ya Tuhan kami, berkatilah kami pada bulan Rajab dan bulan Sya'ban, dan panjangkanlah umur kami hingga bertemu dengan Ramadan. Semua orang merindui kedatangan Ramadan, kerana Ramadan bukan saja bulan sebagaimana bulan-bulan biasa. Ramadan bulan yang diberkati oleh Allah. Ramadan bulan yang dirahmati oleh Allah. Ramadan bulan yang diampunkan dosa, dibuka pintu taubat oleh Allah Ta'ala. Dan tentulah semua kita merindui. Terus terang saya menyebut bahawa kali ini kita merasa sangat sayu menyambut Ramadan. Rasa sedih dengan situasi yang sedang dialami oleh seluruh dunia. Allah Subhanahu wa taala Maha berkuasa menjadikan sambutan Ramadan pada tahun ini sangat berbeza dengan suasana sebelumnya. Dan saya yakin bahawa semua kita merindui suasana-suasana yang biasa menyambut Ramadan. Satu suasana yang sangat berbeza dengan bulan-bulan yang lain. Tetapi kali ini, semua nikmat yang pernah kita rasai dengan kedatangan Ramadan sudah tidak dapat lagi kita penuhi. Kita sudah tidak dapat lagi merasai nikmat yang pernah kita rasai 60-70 tahun, bahkan sejak zaman Nabi SAW. Allah Subhanahu wa taala mentakdirkan apa yang sedang berlaku, dan semuanya itu satu muhasabah yang panjang yang perlu kita semua, manusia seluruhnya, memikirkan tentang apa yang sedang berlaku ini. Kalau kita lihat dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, sebuah hadis yang diriwayatkan oleh Imam Ahmad dan Ibnu Majah. Sabda Nabi SAW, "Kaifa antum iza waqa'at fikum khamsun? Wa a'udzu billahi an takuna fikum aw tudrikuhunna. Ma zaharatil fahishatu fi qaumin qat yu'malu biha fihim alaniyatan illa zahara fihim at-ta'un wal awja' allati lam takun fi aslafihim." Dalam suatu hadis Nabi SAW baginda bersabda, "Bagaimana kamu apabila dilanda 5 perkara? Kalaulah aku, ya Nabi SAW," kata baginda, "aku berlindung kepada Allah agar tidak menimpa kamu atau kamu mengalaminya. Yang pertama, jika perbuatan maksiat atau perbuatan keji dilakukan dalam suatu kaum secara terang-terangan, secara terbuka, maka akan ditimpa kepada mereka wabak ta'un, penyakit ta'un, dan penyakit yang belum pernah menimpa orang-orang terdahulu." Tuan-tuan sekalian, hari ini kita ditimpa wabak yang tidak pernah kena kepada umat sebelum ini.
Hari ini dunia ditimpa suatu wabak penyakit yang tidak pernah kita dengar sebelum ini. Coronavirus baru kita dengar beberapa bulan inilah. Satu wabak yang menumbangkan keegoan kuasa besar dunia, menumbangkan kehebatan ketenteraan, menumbangkan segala kesombongan manusia. Kalau kita lihat pada hadis Nabi SAW, baginda menyebut di antara puncanya bila mana berlaku perbuatan keji secara terang-terangan, kemungkaran dibuat secara terang-terangan. Hari ini kita boleh menyaksikan bagaimana maksiat dibuat secara terbuka tanpa segan silu. Bukan saja dosa-dosa kecil, bahkan dosa-dosa besar. Lebih malang bila manusia merasa bangga dengan maksiat yang dibuat, rasa bangga dengan kemungkaran. Na'udzubillah. Merakamkan gambar maksiat, merakamkan perbuatan keji mereka, walaupun dibuat tempat yang tertutup, tapi bangga disebarkan kepada umum. Ini situasi yang sedang berlaku. Kata baginda, bila mana perbuatan keji dibuat di dalam satu kaum itu secara terang-terangan, maka Allah akan timpa suatu wabak yang kamu tidak pernah dengar sebelumnya dan tidak pernah menimpa umat sebelumnya. Tuan-tuan sekalian, Ramadan tahun ini kita akan sambut dalam suasana itu. Suasana sebahagian dunia terus meningkat wabak penyakit dan tidak ada siapa pun yang boleh memberi kepastian bila ia akan berakhir. Dalam situasi itu kita akan menyambut Ramadan. Situasi masjid sudah tidak lagi dipenuhi oleh para jemaah. Situasi tidak ada lagi sembahyang tarawih beramai-ramai. Tidak ada lagi suasana ukhuwah di kalangan kita bertemu, bersalaman, bertanya khabar. Tidak ada lagi tawaf, tidak ada lagi sa'i, tidak ada lagi umrah. Tidak ada lagi ziarah makam Nabi SAW. Semua itu hilang dalam situasi yang sedang kita sambut Ramadan pada tahun ini. Tuan-tuan sekalian, mungkin dosa saya, mungkin dosa kita semua menyebabkan apa yang sedang melanda ini terus tanpa penghujung. Walaupun kita merakamkan penghargaan yang tidak terhingga kepada para doktor, nurse, frontliner kita, termasuk anggota polis, penguatkuasa di kalangan tentera, rela, semua pihak. Dan tidak lupa kepada yang menyumbang bantuan, sama ada pada pihak kerajaan atau individu, badan-badan bukan kerajaan, NGO, yang terus memberi bantuan. Kita mampu laksanakan apa yang diberi oleh Allah kepada kita. Ada orang yang Tuhan beri kelebihan rezeki yang dia boleh salurkan kepada yang susah. Ada orang diberi oleh Allah Ta'ala ilmu pengetahuan yang boleh disalurkan kepada orang yang memerlukan ilmu tersebut. Ada orang yang Allah Ta'ala beri kelebihan mungkin pada tenaganya, maka digunakan tenaga tersebut kepada orang yang memerlukan. Tidak ada makna kita jadi kaya kalau harta kita tidak boleh ditumpang oleh orang miskin. Tidak ada makna kalau kita ada ilmu, kalau orang jahil tidak boleh menumpang sedikit sebanyak ilmu yang kita ada. Maka dalam menyambut Ramadan pada tahun ini, tentulah amal-amal yang biasa kita buat di masjid, di surau, terpaksa
beralih ke rumah kita masing-masing. Apa hikmah besar di sebalik ibadah itu sangat sangat hebat. Ya, saya seringkali menyebut Allah Ta'ala mengendaki dan menyediakan jalan-jalan keluar dalam ketaatan kepada Allah. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Sesiapa pun bertakwa pada Allah Ta'ala, Allah sediakan jalan keluar. Ramadan tahun ini Allah Subhanahu wa Ta'ala mentakdirkan kita solat berjemaah di rumah masing-masing bersama isteri yang mungkin sebelum ini kita tidak pernah jadi imam kepada keluarga kita sendiri. Terkadang kita merenungi kembali 60 tahun berkeluarga, 30 tahun, 40 tahun. Tidak pernah kita berjamaah dengan isteri dan anak-anak kita. Boleh jadi inilah peluang terbaik untuk kita semayang berjamaah. Anak-anak kita yang mungkin ada hafal Quran, hafiz, ada bacaannya baik, kita latih dia ya, untuk jadi imam tarawih. Kita latih diri kita menjadi imam fardu untuk isteri dan anak-anak kita. Kita boleh menjadikan Ramadan ini bulan untuk kita berusaha menghafal ayat suci Al-Quran Al-Karim. Mungkin dalam kesempatan waktu yang panjang kita berada di rumah, kita menetapkan surah-surah yang pendek-pendek untuk kita hafal, menambahkan hafalan kita. Kalau sekiranya waktu lain kita sibuk dengan tugasan, dengan kerja kita yang tak habis-habis, Allah Ta'ala bagi ruang waktu untuk kita berubah suasana kerja daripada rumah kita masing-masing, dan kita ada masa mengambil beberapa surah untuk dihafal, mengambil beberapa hadis Nabi SAW untuk dibaca, diamal dan dihafal. Di samping menjadikan Ramadan pada tahun ini bulan yang kita tadarus bersama isteri dan anak kita, kita baca Quran bersama. Kita akui kadang-kadang dengan umur kita meningkat, kita malu. Ada ibu bapa yang malu, takut anak menegur bacaan. Dalam soal menuntut ilmu, kita tidak perlu malu. Kerana sifat ilmu itu kan sentiasa hidup. Dan kita mesti mengambil peluang tersebut. Apa salahnya kalau kita bertadarus dengan isteri, dengan anak-anak kita, yang kita baca, kalau silap anak kita tegur, isteri kita boleh tegur. Kalau urusan dunia kita boleh menegur satu sama lain, apatah lagi urusan agama. Para penonton sekalian, di antara isu utama yang boleh kita sama-sama berusaha pada bulan Ramadan yang mulia ini, mungkin kita tidak ada, memang confirm tidak ada lagi bazar Ramadan. Dan sebahagian di antara sahabat-sahabat kita yang memang mencari rezeki setiap kali kedatangan Ramadan. Kedatangan Ramadan menjadi peluang bagi mengumpulkan sedikit harta untuk menyambut hari raya. Tapi tahun ini tidak lagi bazar Ramadan. Dan mereka yang susah memang perlukan bantuan, walaupun hari raya tahun ini pun juga tidak disambut sebagaimana biasa. Tetapi apa yang penting ialah bagaimana untuk kita menyambung kebaikan dengan apa yang kita ada. Kerana fadilat Ramadan tidak hilang dengan PKP yang kita alami. Kelebihan Ramadan tidak hilang dengan berlakunya wabak COVID. Demikian juga keberkatan Ramadan tidak hilang. Rahmat bulan Ramadan tidak hilang. Semua itu masih kekal, masih ada. Mungkin bagi kita melihat dalam perspektif yang biasa kita alami. Tetapi bila kita lihat secara umum, secara besar, kita dapati sebenarnya semua itu masih ada. Keberkatan Ramadan,
Rahmat diturun pada bulan Ramadan. Pintu taubat dibuka pada bulan Ramadan. Pintu pengampunan Allah Ta'ala. Pintu syurga Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Iblis juga dibelenggu. Ya, semua yang kita alami pada waktu biasa sebelum ini tetap ada. Yang tidak ada ialah kita dengan masyarakat. Maka oleh kerana itu, ya, jangan duka cita apa yang hilang. Jangan bersedih dengan apa yang tak boleh kita buat. Tetapi mengambil manfaat, mengambil peluang dengan apa yang kita boleh buat. Ya, jangan duka cita apa yang kita tak mampu buat. Tetapi ambil kesempatan dengan apa yang kita mampu laksanakan, mampu buat. Apa yang kita boleh buat? Kita boleh berzikir, kita boleh bangun tahajud, kita boleh semayang, kita boleh sedekah, kita boleh sumbang derma. Ya, boleh online sumbangan derma tersebut. Semua yang kita lakukan itu masih kita boleh lakukan. Ya, dan tentulah pada kali ini dalam situasi Ramadan, ya, yang matlamat yang disebut oleh Allah Ta'ala dengan Ramadan ialah meningkatkan ketakwaan pada Allah. Ya ayyuhallazina amanu kutiba alaikumus-siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Wahai orang yang beriman, difardukan pada kamu puasa, ya, sebagaimana Allah fardukan kepada umat sebelum kamu. Tetapi saya lebih suka melihat dalam suatu gambaran yang sedikit berbeza. Pertama, ayat ini menyeru orang yang beriman. Ya ayyuhallazina amanu. Ya, dalam Quran Allah tidak pernah memanggil dengan panggilan bangsa atau warna kulit atau keturunan. Yang dipanggil oleh Allah Ta'ala ialah dari sudut akidah. Ya allazina amanu, ya allazina kafaru, ya ayyuhan nas, sebagai contoh. Ya, maka dalam banyak-banyak kumpulan manusia, kumpulan yang paling dikasihi oleh Allah, yang paling dicintai oleh Allah Ta'ala ialah orang yang beriman. Ya. Bila Allah Ta'ala memanggil orang beriman, bermakna Allah panggil golongan yang paling Allah kasih, golongan yang paling Allah sayang. Dan kita sebagai orang beriman, bila kita mendengar panggilan daripada Allah, seruan daripada Allah, tentu kita rasa bangga, kita rasa satu kemuliaan. Ya, sebagai contoh, kalau orang kenamaan panggil kita, ya, tentu kita rasa suatu pengiktirafan, satu penghargaan yang timbul rasa bangga. Yang dalam hati kita rasa bangga. Kenapa rasa bangga? Kerana yang panggil itu ialah orang, ya, orang besar-besar sebagai contoh. Ya. Kalau manusia yang kita rasa hebat memanggil kita, kita rasa bangga. Sekarang yang panggil kita Allah. Yang menyeru kita bukan makhluk, tapi Khalik. Allah yang menjadikan alam, Allah yang menjadikan lautan, menjadikan tumbuh-tumbuhan, menjadikan segala-galanya. Ya, sama ada makhluk manusia, jin, ya, dia yang seluruhnya. Tetapi dalam bilion jenis makhluk Allah Ta'ala yang Allah cipta, yang paling dikasihi oleh Allah ialah orang beriman. Ya, ini kalau satu majlis yang dari oleh ribuan manusia, tiba-tiba nama kita dipanggil dengan penuh kemuliaan. Ya, mungkin kita berjalan pun dah tak betul. Mungkin kita rasa penuh kebanggaan. Ya, tetapi bayangkan yang panggil kita Allah. Ya ayyuhallazina amanu, ya orang beriman. Jadi bila kita orang beriman, Allah seru kita, apa kita rasa? Kita mesti rasa gembira, rasa bangga. Kerana Allah panggil kita. Dan kalau Allah panggil kita, ya, dengan penuh kasih sayang, dengan penuh kemuliaan, bermakna kalau apa yang Allah suruh kita, kita rasa bangga. Ya. Sebagai contoh, kalau dalam satu majlis tiba-tiba, ya, seorang kenamaan panggil kita, ya, dan suruh kita ambil buku. Ya. Katakanlah dia suruh kita ambil buku, ya, ataupun ambil beg dia, ataupun ambil sesuatu. Apa kita rasa?
pertama kita rasa seronok laksanakan apa yang disuruh. Walaupun benda tu berat sekalipun, tetapi kita, oleh kerana kita rasa seronok, gembira, lalu kita rasa ini satu kemuliaan. Kita tidak rasakan sebagai satu bebanan. Bermakna orang beriman, bila Allah suruh dia berpuasa, maka dia seronok, dia gembira. Kenapa? Kerana ini kemuliaan. Sebab itu bila Allah Ta'ala sebut ya ayyuhallazina amanu kutiba alaikumusiyam, saya suka menyebut bahawa orang beriman, aku anugerahkan kepada kamu suatu ibadah yang hebat, iaitu ibadah berpuasa. Sebagaimana Allah anugerahkan kepada umat sebelum kita, sebelum umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalau sebelum umat Nabi Muhammad ada perintah puasa, kerana sayangnya Allah Ta'ala kepada umat-umat terdahulu, kasihnya Allah Ta'ala, demikian juga Allah kasih kepada umat Nabi Muhammad. Lalu kita, bila mendengar Allah memerintahkan kita berpuasa, maka kita akan berpuasa sungguh-sungguh. Puasa dengan penuh keimanan kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Sebab tu kalau kita lihat dalam beberapa peringatan Nabi sallallahu alaihi wasallam, man shama Ramadan imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddam min zambi. Barang siapa berpuasa Ramadan dengan penuh keimanan, dan penuh keredaan, mengharapkan redha Allah Ta'ala, ghufira lahu ma taqaddam min zambi, maka diampuni dosa-dosanya, segala dosa-dosa yang terdahulu. Tuan-tuan sekalian, ada dua perkara yang kita perlu perhatian. Pertama, imanan. Orang yang berpuasa dengan penuh keimanan. Iman ialah sesuatu yang lahir daripada jiwa kita, yang sebati hingga membentuk sikap kita. Iman ialah sesuatu yang menyerap dalam diri, meresap dalam diri kita, sehingga semua terjelma daripada keimanan. Pandangannya, perkataannya, ucapannya, cara berjalannya, cara bersalamnya, sekarang tak boleh bersalam, cara bergaulnya, cara senyumnya, bermakna iman itu sesuatu yang sebati dalam diri, yang kita tak boleh nak asingkan, nak pisah. Umpama kita ambil satu gelas air panas, kita letakkan satu uncang teh, kita ambil sedikit gula, kita kacau, maka setiap juzuk air tersebut ada kandungan teh, dan setiap juzuk air itu ada kandungan gula. Bermaksud bahawa setiap juzuk yang ada pada orang beriman, ucapannya, perkataannya, tingkah lakunya, cara berjalannya, cara senyumnya, cara merancangnya, cara berfikirnya, berfikir sebagai seorang mukmin, berjalan sebagai orang mukmin, bercakap sebagai orang mukmin, beramal sebagai orang mukmin. Imanan, dengan penuh keimanan kepada Allah Ta'ala. Dia tidak rasa dipaksa, bahkan dia rasa bangga sebagaimana saya sebut. Wahtisaban, dan mengharapkan redha Allah. Yang ibadah yang kita buat bukan nak tunjuk pada manusia, bukan nak bangga pada manusia. Sebab tu ibadah satu-satunya ibadah yang tak boleh, yang Allah sembunyikan tanda, ialah ibadah puasa. Ibadah lain, orang lain nampak. Umpama kita semayang, orang tahu kita sedang semayang. Umpama kita baca Quran, orang lain tahu kita sedang baca Quran. Demikian juga tawaf, orang tahu kita tengah tawaf, kita tengah sa'i, kita tengah zikir, kita tengah doa. Tetapi puasa tidak ada tanda. Allah Ta'ala cabut tanda ibadah puasa. Apa tanda seorang tu puasa? Tak ada tanda. Hingga kita tak tahu depan kita ni puasa ke tidak. Kadang-kadang nampak letih tu, biasanya letih tu yang belum tentu puasa tu. Sebab tanda ibadah puasa dicabut oleh Allah Ta'ala. Kenapa? Supaya lahir ihtisaban. Lahir keikhlasan kita. Kita lakukan mengharapkan redha Allah Ta'ala.
Tak ada siapa tahu kalau kita masuk bilik air, kita minum air sambil-sambil kita mandi. Tak ada siapa tahu. Tak ada siapa tahu kalau kita beli makanan, kita makan sembunyi-sembunyi. Tak ada siapa tahu. Tapi kenapa tak buat? Kerana Allah tahu. Ya, demikian juga. Ya, ibadah puasa ni, dia betul-betul satu ujian keikhlasan kita dengan Allah. Sebab tu Allah Ta'ala sebut dah di kursi, as-sawmu li. Puasa kamu tu untukku, bukan untuk manusia. Ya. Puasa untuk Allah. Puasa kerana Allah. Ya. Sebab tu wa ana ajzi bi, aku, kata Allah Ta'ala, yang menentukan pahala. Bermaksudnya pahala orang berpuasa tidak sama. Ya, memang tidak sama. Ya, sebab banyak faktor yang menyebabkan tidak sama di antara pahala orang berpuasa. Bukan saja soal keikhlasan kita, tapi amalan. Ada orang kadang-kadang dia berzikir, mulutnya senyap, tapi hati saya ingat pada Allah. Ada orang kadang-kadang mulutnya berzikir, tapi hati tak ingat pada Allah. Ya, demikian juga ibadah-ibadah yang lain. Maka kan itu, bila kita lakukan sesuatu ibadah puasa, ya, betul-betul suatu penyerahan diri pada Allah Ta'ala. Sebab itu kita lihat ibadah puasa ni hampir semua orang buat. Anak kecil berpuasa. Ya, masyarakat mudah berpuasa. Ya, berbanding semayang. Ya, berbanding dengan ibadah sedekah. Ya, apatah lagi ibadah-ibadah lain. Tapi kenapa ibadah puasa mudah? Anak kecil minta nak puasa. Ya, walaupun kadang-kadang kita, mak ayah ni, kita kesian tengok dia nak puasa, kita kata berbukalah, tapi tak, dia nak puasa. Ya, ini salah satu di antara nikmat puasa yang Allah Ta'ala bagi. Orang yang berpuasa dengan penuh keimanan kepada Allah dan penuh mengharapkan redha Allah Ta'ala, apa janji Allah? Ghufira lahu ma taqaddam min zambi. Allah ampunkan dosa-dosa yang terdahulu. Dosa kita yang banyak, 60 tahun dosa, 70 tahun berdosa pada Allah Ta'ala. Ya, ada yang dosa ditutup oleh Allah Ta'ala. Yang syukur banyak pada Allah Ta'ala, Allah tutup dosa-dosa yang kita pernah buat. Ya, ada dosa yang kadang-kadang sahabat kita tahu, tapi sahabat kita sembunyi dosa tersebut. Demikian juga kita dengan sahabat-sahabat kita yang lain. Mudah-mudahan Allah Ta'ala tutup dosa kita dunia dan sampai ke akhirat. Man satara musliman satarahullahu fid dunya wal akhirah. Sesiapa yang tutup satu keaiban orang Islam, ya, orang Muslim di dunia, Allah akan tutup keaibannya dunia dan akhirat. Masya Allah. Kalau dunia, ya, kita rasa malu kalau sekiranya orang mengetahui perbuatan kita, dosa-dosa yang pernah kita buat. Apatah lagi kalau di akhirat. Tentu kita rasa malu kalau dosa kita dibentang di padang mahsyar. Maka orang yang menutupi keaiban sahabatnya, saudaranya di dunia, maka Allah akan tutup keaibannya di dunia dan di akhirat. Untuk itu para penonton yang dirahmati Allah sekalian, dalam kesempatan Ramadan pada tahun ini, ya, marilah kita berusaha, ya, dengan mencari jalan, mendekatkan diri dengan pelbagai jalan yang kita boleh lakukan. Satu perkara yang besar juga yang Ustaz ingin sebutkan pada malam ini ialah, ya, untuk kita mematuhi, ya, kawalan pergerakan PKP yang telah diarahkan oleh pihak kerajaan. Ya, walaupun sebulan lebih kadang-kadang ada yang tension, ada yang macam-macam, tetapi, ya, saya ingin menarik perhatian kita semua, ya, supaya negara kita dapat, ya, pulih, ya, lebih cepat daripada apa yang kita semua jangka. Ya, hingga setakat ini cara lain, ya, kita tidak temui. Ya, tetapi cara masing-masing menjaga kebersihan diri, ya, menjaga jarak hubungan. Kadang-kadang kita terpaksa keluar pada rumah untuk bagi keperluan, ya, keperluan dapur kita. Dan saya yakin menjelang Ramadan ini, ya, akan banyak sedikit akan meningkat pergerakan kita untuk ke pasar, beli barang keperluan untuk Ramadan, ya, pergi ke kedai, ke tempat-tempat yang untuk beli keperluan masing-masing. Ya, setiap kali kita keluar, ya, kita mesti, ya, tutup, ya, muka kita, ya, mulut kita, hidung kita, ya, pakai face mask, ya, tutup, menjaga kebersihan tangan,
selalu basuh dengan sabun. Ya, sebab kadang-kadang kita keluar, kita sentuh sana sini, ya, semoga Allah Ta'ala pelihara kita. Ya, fallahu khairun hafiza wa huwa arhamur rahimin. Allah lah sebaik-baik penjaga, ya, yang mampu, yang melihara. Sebaik-baik pelihara ialah Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Usaha, ikhtiar adalah kewajipan kita, ya. Dan tentunya Ramadan pada tahun ini akan banyak, ya, kuliah-kuliah yang dibuat secara online, ya, tazkirah-tazkirah yang bermanfaat. Inilah yang disebut sebagai norma baru yang kita perlu membiasakan diri dengan norma tersebut. Norma yang tak pernah kita terfikir sebelum ini, ya. Mungkin dengan ini kita banyak mengikuti kuliah pengajian, kita boleh pilih, ya, bidang apa yang kita ingin pelajari, ya, dan kita boleh dapatkan maklumat. Ada orang nak belajar bab akidah, dia boleh ya, mengikuti kuliah-kuliah yang disampaikan oleh, ya, para alim ulama kita dalam bidang akidah. Ada orang yang nak tahu masalah fiqh, dia boleh rujuk kepada pakar-pakar online dalam bidang fiqh. Demikian juga dalam bidang sains politik, apa bidang sekalipun. Dan saya yakin sepanjang Ramadan ini hampir setiap waktu akan ada kuliah-kuliah yang dibuat secara online. Inilah ruang yang ada pada kita, ya, daripada kita habis masa duk layan game dalam telefon kita, habis masa duk layan cerita-cerita yang tidak banyak bermanfaat kepada kita, ya, kadang-kadang duk layan resipi pun satu penyakit juga, ya. Kadang-kadang buku resipi tu dah 2-3 volume ada buku resipi, tapi duk masak, ya, kari jugalah, ya, masakan sama, ya. Ni bulan Ramadan macam-macam akan keluar gambar makanan tu makanan ni. Saya nak ingatkan semua, Ramadan ini kurangkan pamer, ya, makanan-makanan yang menimbulkan gairah orang puasa. Ya, tak setuju sangatlah, kecuali tuan-tuan nak ajar resipi, nak cara masak sebagainya, itu tak apa tidaklah. Tapi duk pamer gambar sana gambar sini, kawan kita, ya, rumah dia apa makanan pun kita tak tahu, yang kita pamer gambar makanan-makanan sedap, ya. Jangan lupa orang miskin tak ada makanan di rumah dia, ya. Orang miskin mungkin berbuka dengan hanya nasi kosong, ya, mungkin dengan sedikit juadah. Kita duk pamer makanan mewah-mewah, na'udzubillah, ya, tak ada manfaat kita tunjukkan, ya, benda-benda yang menyebabkan kawan kita orang miskin rasa sedih dengan apa yang kita pamer, ya. Saya fikir tak perlu kita, ya, membesarkan benda-benda tersebut, ya, kerana benda itu sebenarnya kadang-kadang dia mengundang rasa kecil hati di kalangan orang susah, orang miskin dan sebagainya. Apapun, ya, saya harapkan insya-Allah Ramadan pada tahun ini kita berusaha, ya, untuk mencapai dan mencari redha Allah dengan bertakwa, ya, sebagaimana matlamat dalam ibadah puasa, la'allakum tattaqun, mudah-mudahan kamu bertakwa kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Ya, para penonton sekalian, saya fikir sekadar itu dulu untuk kali ini. Insya-Allah dalam kesempatan lain sepanjang Ramadan ini, ya, saya akan cuba, ya, untuk mengadakan siri-siri tazkirah, siri-siri kuliah, ya, mudah-mudahan sikit sebanyak memberi manfaat pada saya sendiri dan pada tuan-tuan sekalian. Saya ibaratkan bahawa kita umpama kita basuh pakaian, ya, kita basuh pakaian, kita berus kain baju kita, kita basuh pakaian kita bersih, tangan kita juga bersih. Ya, mudah-mudahan perkongsian ini untuk sama-sama kita mendekatkan diri pada Allah, dan Allah ampun dosa saya dan dosa kita semua, dan Allah Ta'ala mengangkat musibah yang sedang melanda negara kita. Sekali lagi, ya, saya ucap terima kasih pada frontliner kita, ya, para doktor, ya, para petugas, para penyumbang, ya, yang terus memberi sumbangan, dan tidak lupa kepada, ya, para abid kita yang beribadah siang malam berdoa pada Allah Ta'ala. Ya, mudah-mudahan doa kita dimakbul oleh Allah. Wallahu alam. Aqul qawli hadza astaghfirullahal azim li wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.